Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Insyaallah, alhamdulillah. Hari kita baru saja saya dapat info sana. Saya share dulu sana. Okey. Alhamdulillah tuan-tuan, kes malam seorang wanita perempuan yang berfacebook yang bernama Julia 2 hari ni dah ditangkap. Baru saja ditangkap dalam pukul 11 lebih tadi. Alhamdulillah, ini yang kita beri tekanan kepada pihak PDRM, dan kita juga memberi kerjasama sebenarnya kepada pihak PDRM. Semalam pun kami tidak tidur lah, kami berjaga di kawasan rumah dia tu, bersama-sama membantu pihak PDRM untuk pastikan individu ni, individu si penghina agama ni tidak lari. Jadi alhamdulillah, inilah kekuatan kita tuan-tuan. Bila kita ramai kita ada kekuatan. Bila ada kekuatan, apabila kita buat satu report, kita tekan, alhamdulillah. Saya baru saja dimaklumkan. Waalaikumsalam daripada Indonesia. Saya baru dimaklumkan oleh pihak polis sendiri bahawasanya individu yang terlibat telah ditangkap. Baru saja ditangkap. Semalam perempuan ni dia cuba buat provokasi lah. Dia buat provokasi, dia tak mau buka pintu lah, apalah, dia ugut, dia tak berpakaian, macam-macam lah. Semalam tu, semalam bila inspektor datang, lepas tu pihak gerakan peronda pun datang, dia pula buat laporan. Dia kata polis main ni, polis menyamak lah apa. Gerakan pun datang, MPB datang semalam. Tapi alhamdulillah hari ni dia tak boleh lari juga. Terpaksa dia juga ditangkap. Tok dah boleh apply pembaca berita. Saya bukan baca berita tuan-tuan. Ya, terbaik tu alhamdulillah. Kirtisna ni sahabat saya, alhamdulillah di Sabah. Jadi alhamdulillah hari ni tuan, inilah yang kita mahu tuan-tuan. Inilah yang kita mahu, satu kekuatan kepada umat Islam yang mana kita bersama-sama NGO hari ni. Ini kerja kita buat. Kita nak beritahu tuan-tuan. Sebab tu saya beritahu tuan-tuan, tolong tuan-tuan yang mana tak belum daftar dalam NGO Nusantara ni, daftar tuan-tuan. Sebab kita nak satu kekuatan yang macam ni. Kita tak mahu kes hina agama, hina Islam terlepas macam tu saja. Sebelum ni kita buat laporan banyak pun tak jalan. Sebab kita tak ada kuasa, kita tak ada power lah. Kita hanya bergerak sebagai aktivis, tak ada satu pertubuhan di belakang kita. Tapi bila mana kita dah berbincang untuk kita menubuhkan NGO kita hari ini, Pejuang Nusantara, alhamdulillah, bila kita dah tubuhkan NGO ini bersama-sama, di belakang kita juga ada pihak-pihak guaman yang sedia membantu kita secara percuma dan bersama-sama dalam berjuang dalam Pejuang Nusantara ini. Alhamdulillah hari ni tuan-tuan dah nampaklah hari ni satu bukti yang mana tak sampai 24 jam lah. Semalam report polis pun dalam pukul 9 lebih. Hari ni tak sampai, ni baru pukul 12 tengah hari dah ditangkap. Semalam pun kita pun dah pergi tunggu agar suspek tak lari. Saya pun tidur kurang sikit tuan-tuan, tapi tak apalah. Hati ni lega tuan-tuan, hati ni lega apabila kita dengar individu yang biadab dan kurang ajar macam ni dah ditangkap. Ini kita memang, saya hari ni saya nak beritahu, saya nak berterima kasih kepada pihak PDRM, terutamanya PDRM di bahagian sana. Pihak PDRM, Balai Polis ataupun IPD Perda, SPT, Seberang Perai Tengah, Pulau Pinang. Saya memberi anda kredit dan saya berterima kasih kepada anda. Dan saya ucapkan syabas kepada pihak PDRM, SPT, terutamanya SPT Seberang Perai Tengah, IPD Perda, Pulau Pinang. Dengan tegas dan dengan hebatnya hari ni, kes individu ni tak sampai 24 jam dah ditangkap. Ini yang kita mahu daripada pihak PDRM. Dan saya hari ni seselut. Kita nak tunjukkan bahawasanya ada pihak-pihak yang cuba tomoh pihak PDRM macam ni. Yang ni kita mahu, kita nak tunjuk bahawasanya pihak polis ada berintegriti. Nak sebut pun lidah terngeliat. Ada kekuatan pihak PDRM. Ini yang kita mahu. Apabila PDRM dan NGO bersama-sama orang awam berpisah tiada. Maknanya kita pun boleh beri maklumat apa-apa yang berkenaan dengan isu-isu jenayah kan. Dan juga pihak polis pun boleh bersama-sama kita untuk kita bersama-sama lah kita bersama-sama untuk membendung, mengatasi jenayah-jenayah yang berlaku di tempat kita ni. Ini yang kita mahu tuan-tuan. InsyaAllah tuan-tuan, hari ni saya berasa Alhamdulillah ya. Tahniah untuk IPD Perda, SPT ya. Terbaik, kita bagi kredit tuan-tuan di Penang. Dan kita harap lepas ni kepada penghina-penghina agama, kamu tunggu sahaja. Kamu menghina, semak guna apa? Tok kenal tak Wawa Wahid Enterprise? Macam biasa dengar lah. Tapi apa ni macam-macam. Kita nak macam ni tuan-tuan. Kita nak memang macam ni. Dan kita nak beritahu pada penghina-penghina agama, terutamanya orang yang menghina agama Islam, kamu tidak akan terlepas lagi lepas ni. Kami NGO dan orang awam akan bersama-sama dengan pihak PDRM untuk membantu supaya kamu ditangkap dengan segera. Dan saya harap juga kepada semua tempat-tempat pejuang-pejuang Nusantara yang berada di seluruh Malaysia ni, buat tindakan yang begini. Bantu pihak PDRM, cari lokasi dia betul-betul. Jangan pukul dia, jangan apa. Serah pada pihak DRM. Biar puas hati kena tangkap, tak apa. Biar dia kena tangkap, duduk dalam semalam, dua malam pun tak apa. Lepas tu kita bawa ke mahkamah. Jika kita perlu ambil lawyer untuk lawan kes ni, kita akan ambil lawan sampai betul-betul. Syabas, saya ucapkan kepada pihak DRM. Ini yang kita mahu. Dan kita tak mahu ada apa pegawai-pegawai yang cuba nak korupsi ni, kita tak mahu. Kita akan bersama-sama menjadi mata telinga pihak DRM. Jadi Alhamdulillah, syabas lah saya kita ucapkan. Dan sebab tuan-tuan, saya nak beritahu tuan-tuan, kes menghina agama ni berlaku dengan kerap sekali di dalam Malaysia hari ni. Saya tak faham kenapa. Tuan-tuan tengok hari ni isu penghinaan ni menjadi satu fenomena, menjadi satu kebiasaan kepada masyarakat hari ni yang tidak bertanggungjawab. Sikit-sikit menghina agama, sikit-sikit tulis Facebook menghina agama Islam, tulis apa menghina Nabi Muhammad SAW, tulis menghina Allah Subhanahu Taala. Saya tak faham sebab apa hari ni fenomena ini berlaku. Dan saya pun hari ni minta kepada jabatan ataupun menteri perpaduan, janganlah kamu ada menteri, kamu ada jawatan, jangan gunakan jawatan tu untuk dapat duit gaji saja. Gunalah jawatan anda sebagai menteri perpaduan, bawalah satu program ke, nasihat kepada masyarakat supaya tidak berlaku lagi isu-isu penghinaan agama ni. Keluarkanlah satu kenyataan-kenyataan yang tegas, keluarkanlah satu akta-akta yang tegas untuk menangkap penghina-penghina agama. Kita ni dalam umat Islam, lakum dinukum waliyadin, agama kamu, agama kamu, agama kami, agama kami. Jadi kita juga sebagai, saya juga sebagai NGO Islam, NGO Islam Melayu hari ni, jika ada orang Melayu daripada orang Islam juga menghina mana-mana agama selain daripada bukan agama Islam, kita juga akan turut marah. Kita juga akan turut protes. Sebab agama Islam bukan agama yang mengajak orang menghina agama-agama lain. Kita bersama-sama. Dan kita nak ni masyarakat ni harmoni. Duduk berbilang-bilang kaum, masyarakat majmuk, hormat menghormati. Dan kena ketahui juga bahawasanya agama Islam adalah agama persekutuan rasmi dalam Malaysia. Tidak boleh diganggu-gugat. Kamu boleh, orang-orang yang bukan Islam boleh mengamalkan agama masing-masing, boleh mengamalkan kepercayaan masing-masing. Kami tidak menghalang, kami tidak menghina, kami tidak membuat satu apa-apa yang bukan-bukan. Sebab kami umat Islam, kami faham. Kami faham, kami duduk dalam Malaysia ni, walaupun agama Islam adalah agama rasmi, bermakna bukan bermakna agama-agama ni tidak boleh apa menjalankan ibadah mereka, tidak boleh menjalankan ritual-ritual agama mereka, tidak. Terpulanglah mana-mana agama buat kerja. Cuma kita nak minta pada orang bukan Islam kena faham, agama Islam adalah agama persekutuan rasmi. Maknanya agama yang diiktiraf, agama yang nombor satu dalam Malaysia. Kena hormat. Jangan biadab, jangan kurang ajar. Kita pun boleh hormat dengan agama-agama lain. Hampa buatlah cara hampa, kami buat cara kami. Bila tak ada isu-isu ni, saya ingat kita pun tak akan ada masalah perkauman ni. Bila ada isu-isu macam ni lah, akan jadi isu-isu perkauman antara kita, orang Cina, orang India, orang Melayu ni, semua akan jadi. Sebab isu penghinaan ni. Kalau tak ada, InsyaAllah tuan-tuan, saya rasa kita pun boleh hidup harmoni. Kita pun cari juga titik ni untuk dapatkan perpaduan. Tetapi hari demi hari kita melihat dah semakin lupus, dah semakin kotok dah nampak ni perpaduan antara bangsa dan kaum ni hari ni di Malaysia ni tuan-tuan. Alhamdulillah, nasib depa dapat depa tangkap dah. Aduh penat. Saya pun sama-sama dengan kandar selenang putih semalam sampai 3-4 pagi semalam baru balik. Sampai 3-4 pagi tuan-tuan. Tidur saat ni mangkit subuh, tidur balik saat ni, baru mangkit ni. Dia lah tuan-tuan, ni lah kerja tuan-tuan demi agama ni bahasa. Saya bukan ambil kredit, bukan saya nak suruh tuan-tuan puji saya, tidak. Saya bersama-sama. Saya buat NGO ni beramai-ramai bersama-sama tuan-tuan. Jadi inilah berkatnya bersama-sama. Berkatnya bersama-sama, berkatnya ramai. Kekuatan kita ada. Jadi bila kita minta apa, kita buat report terhadap individu ni, maka pihak PDRM pun dengan cepat dan pantas dan segera dah dapat tangkap. Jadi ini saya ucapkan tahniah lah kepada pihak DRM. Dan juga saya ucapkan ribuan terima kasih. Dan saya ucapkan ribuan tahniah, syabas kepada semua pejuang-pejuang Nusantara yang memberi support, sokongan untuk perjuangan kita ni. Jadi insyaAllah itu saja daripada saya. Saya mohon maaf kepada semua. Dan saya harap menteri kita tolonglah berfungsi sikit. Jangan jadi menteri bisu. Jangan menjadi menteri pekak dan bisu. Jadi saya harap pada menteri perpaduan, tolong mainkan satu isu supaya dapat mengharmonikan antara perpaduan kaum, dapat mengharmonikan antara perbezaan agama dalam negara kita. Jangan duk sengap jadi sopor setan bisu. Ini saya punya pandangan, saya beri nasihatlah kepada menteri perpaduan yang ada dalam Malaysia ni. Kita bukan nak kritik semua kerajaan. Kita pun tahu dengan hari ni keadaan agak mencabar. Rakyat di Malaysia dengan PKP tak habis-habis. PKP ni dengan lockdown, lockdown tak lockdown semua ni, kita pun tahu, kita terkesan tuan-tuan. Tapi kita nak bercakap ni pun saat lagi kena tangkap. Bukan kita tak mau bercakap tuan-tuan. Tuan-tuan tengoklah hari ni, lockdown ke lockdown saya tak tahu. Tapi kes saat naik saat turun, saat naik saat turun. Jadi menteri bila dapat gaji jangan jadi setan bisu. Tolonglah buat kerja anda. Buatlah kerja anda untuk perpaduan ni. Menteri perpaduan yang saya tekan ni. Jadi insyaAllah saya sudahilah, saya minta maaf lah, kasar sikit. Terpaksa kasar dengan puak-puak ni tuan-tuan. Kalau kita tak kasar dengan mereka ni, mereka jadi tak ada apa. Kita cakap elok pun mereka tak ada apa. Kena terpaksa kasar sikit lah, lantak ambil mereka lah kan? Cakap pun tak larap cakap lah. Sebab tu saya malas kadang-kadang nak buat live tu, geram. Cakap pun duduk macam tu kak kan? Dia kena buah maki sikit, baru dia ada akal sikit mereka ni kan? 5 perut 3 serangkai. Tak ada perut tak ada akal. Buta perut tak nak akal. Jadi insyaAllah tuan-tuan, saya mohon maaf sekali lagi perkataan bahasa saya kasar sikit. Orang utara dia memang kasar. Jadi saya ucapkan tahniah kepada, pertama ucapkan tahniah kepada PDRM, syabas. Terutamanya IPD Timur, IPD Perda, SPT. Terima kasih kepada semua anggota-anggota polis yang terlibat. Dan juga saya ucapkan tahniah, beribu-ribu tahniah syabas kepada seluruh pejuang-pejuang Nusantara dan juga rakyat yang support perjuangan kita. Jadi saya sudahi, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir, Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar, walillahilham.